universe. The string of pulses cannot be infinite long. Sebab itu tidak boleh tak terhingga, mesti ada sebab yang terakhir. If the string of pulses cannot be infinite long, there must be a first cause. Mesti ada sebab yang terakhir. Sebab yang pertama yang menyebabkan sesuatu. Sebab itulah disebut. Therefore, there must be a first cause, namely God. Nama Tuhan telah muncul dalam saintis barat wah pertama kali dalam tahun awal. Dan everything that cannot be time has a cause. Setiap yang bermula mesti ada penyebab dia wujud. Jadi lepas saya bikin time, space and time ini langit bermula. Therefore, the universe had a cause, dan kemunculan langit ini kosmos mesti ada sebab. The only thing that could have caused the universe is God, dan sebab yang ultimate wujudnya langit ini Tuhan. Therefore, God exists. Maka Tuhan wujud. Perubahan inilah yang dibincangkan di seluruh Eropah ini. Semua pelajar filsafat, semua pelajar sains di Eropah, mereka sedang membincangkan satu topik yang cukup kontroversi. Sebab Barat telah mengatakan Tuhan sejak lama, sebab sains tidak boleh menolak kewujudan Tuhan. Sebab apabila menolak kewujudan Tuhan, maka universe tidak berwujud. Matahari adalah lampu kita bersama. Matahari, kalau kita lihat, inilah gambar yang sebenarnya yang diambil oleh Hubble Station. Hubble, nama saintis tadi. Sekarang ada satu stesen angkasa raya diletakkan nama berdasarkan pada nama saintis tadi, namanya Hubble Space. Gambar ini diambil dari Hubble Space. Apa maksud? Ini bukan gambar biasa, ini gambar spektrum. Spektrum tentang bintang. Bintang dilahirkan dengan warna cahaya biru spektrum. Kemudian dia berubah menjadi putih. Apabila dia dewasa menjadi kuning. Bila dia sudah tua menjadi merah. Lepas merah, dia akan mati. Ingat, matahari ialah seperti itu. Apakah cahaya spektrum matahari sekarang? Kita lihat, ini spektrum matahari. Kuning kemerahan, maksudnya matahari akan mati bila dia masih. Al-Quran mengatakan izah syams kuwirat, apabila matahari padam. Saintis mengatakan matahari sudah hampir padam. Sebab dia menggunakan gas hidrogen dan helium. Dia membakar setiap saat berjuta bilion ton gas untuk memberikan kita cahaya berjuta. Dan coba lihat bumi kita. Rupa-rupa yang kita lihat tidak ada benang atau tali yang mengikat dengan matahari. Dia diikat oleh satu field, satu medan elektromagnetik yang sangat-sangat kuat. Cahaya matahari tidak dapat masuk ke bumi sebab dilindungi oleh elektromagnetic field yang sangat-sangat kuat. Dan dinyatakan sekiranya tidak ada ini, kalau tidak ada magnetic field, bumi sudah lama terbakar. Dan warna matahari sangat-sangat menakutkan. Kuning kuning. Ini rupa matahari. Apabila dia warna merah sebelumnya, Barat menamakan dia red berry. Dia akan sebelum dia pecah, dia akan kembang, dan matahari akan sampai ke bumi. Sebelum matahari pecah, dia akan sampai ke bumi dan dia akan membakar seluruh. Bumi akan masuk dalam perut matahari, bulan akan masuk dalam perut matahari, maka berakhirlah riwayat hidup di sini. Sekarang kita lihat, dia membakar bilion ton sisa. Setiap yang terbakar mesti habis bahan bakar. Tidak semeter tadi. Bayangkan kita ada satu tangki yang besar untuk kita masak di dapur. Kita beli sebulan, barangkali dia belum habis. 2 bulan, barangkali dia belum habis. Tunggu setahun, dia pasti akan habis. Matahari juga demikian. Dalam konteks matahari, saiznya sangat besar, tetapi dia tidak solid. Dia sebenarnya gas. Bumi kecil, tetapi dia solid. Matahari besar, tapi tidak solid, tetapi dia merupakan gas yang menakutkan. Dia membakar gas yang banyak, dan pasti setiap yang terbakar
Sekarang mereka sangat takut sebab dia tahu bila matahari akan berakhir. Orang Islam tidak takut sebab Allah memberitahu kita syams kurat apabila matahari padam. Kita tahu matahari akan padam. Ini gambar yang difokus di atas muka matahari. Berbilion-bilion tan sesat. Sekiranya kita tidak membayar harga bil matahari, sama seperti kita bayar bil elektrik. Berapakah harga bil yang kita harus bayar? 1 jam cahaya matahari berjumpa tak dapat kita bayar dengan segala harga di atas muka bumi. Kalau nak bayar juga, syukurlah, alhamdulillah, daripada orang dada, bukan dari diri. Nilai sekiranya matahari padam, segala kehidupan akan berakhir. Matematik dapat kira bilakah setiap yang terbakar dia akan kurang dengan eksponensial, dan mereka mengira kita matahari pasti akan berakhir. Jangan tanya saya bilakah dia akan berakhir. Barangkali dia akan padam sebelum dia habis gas. Tetapi definitely, mathematically dia akan berakhir. dt equals minus k t minus ts. Pelajaran matematik berkira dia akan berakhir dengan exponential. Yakin mathematically dia akan berakhir when t approaching t naught, then q tends to t 0. Matahari pasti akan padam. Jangan tanya saya bilakah kiamat, tetapi apakah kesediaan kita hari tersebut? Matahari akan pecah. Ini saintis mengatakan. Dan apabila matahari pecah, wa izal kawakib tasarat, wa izal bihar fujirat, wa izal syams kuwirat, wa izal nujum munkadarat, semuanya menggambarkan perkara yang sama. Matahari akan berakhir. Ini digambarkan bahwa dia akan meletup, pecah, dan tinggal supernova. Supernova maksudnya sebuah bintang telah berakhir, dan riwayat matahari akan menjadi bintang yang sama. Ini dipanggil supernova. Barat panggil white dwarf. Matahari yang besar dia akan pecah dan tinggal sangat kecil. Matahari yang sebesar itu dia pecah, tinggal sangat kecil, dan dia akan menjadi black hole atau saintis. Makhluk yang sangat menakutkan. Rupa-rupanya apabila matahari sudah berakhir, dia akan menjadi hantu. Jadi disebutkan black holes. Black holes itu ialah matahari atau bintang yang sudah mati. Perkuburan yang besar seluruh bintang yang mati, dia berkumpul satu tempat, namanya black hole, dan sangat menakutkan. Itu kubur. Di tengah-tengah itu kubur segala bintang. Dan oleh kerana dia adalah teras bintang, dia sangat kuat kekuatan. Dia akan tarik seluruh yang dekat dengannya. Sekarang galaksi Milky Way kita menghampiri lubang hitam. Sangat laju. Sekiranya galaksi kita sampai ke lubang hitam, dia akan sedut masuk dan berakhir seluruh universe. Ini kajian sains. Jangan percaya. Tetapi lihat laporan sebut benda yang sama. Ini ukur pertama kali lubang hitam dapat diambil gambar oleh mereka. Entah apa makhluk. Oleh sebab dia sangat menakutkan, maka dia sebut sebagai black hole. Sebab tidak ada identiti yang dapat dikisahkan. Apabila masuk sahaja, apa sahaja dia akan masuk ke dalam dan tidak ada sisa sedikit. Apakah makhluk dan galaksi menuju ke makhluk itu, dan sangat-sangat menakutkan. Tidak ada, tak boleh escapism. Dan inilah kajian terakhir yang mereka lakukan. Dan inilah riwayat sebuah bintang sama seperti manusia. Dia bermula daripada asap ataupun daripada gas, kemudian menjadi every star, kemudian bila dia sudah berakhir, dia sudah menjadi red giant. Red giant dia akan menjadi bola balik, dan dia menjadi white dwarf. Matahari besar, dia hanya tinggal sedikit saja. Matahari besar, bila dia pecah nanti, dia menjadi satu kotak bumi saja. Dan inilah
yang kemudiannya bertukar menjadi black hole mengikut pada saintis yang tidak bisa tahu apakah hakikat yang kita sebut sebagai black hole tadi. Dan sejak yang sudah pasti akan berakhir. Sekarang saya masuk tajuk yang saya maksudkan sini. Simbiosis alam manusia. Tahun 2015 ialah tahun pertama alam semesta. Dan UNESCO mengisytiharkan tahun 2015 ialah tahun yang sebagai planet green planet. Sebab bumi ini ialah bahtera kita bersama. Sama ada Jepun, Malaysia, India, Amerika, dan seluruh dunia. Walaupun berbagai-bagai persekitaran atas muka bumi, hakikatnya kita share bahtera itu. Oleh sebab itu, kita harus menjaga telur kita yang bersama, yang bernama bumi, yang sedang melayang di atas raya dengan laju. Dan kita terjaga keindahan alam sendiri. Ini hanya tinggal kenangan, sebab laut telah musnah, daratan telah dicemarkan, jeruk melanda kita menghadapi berbagai masalah yang kita sendiri menjadi punca masalah tersebut. Matematik mengambil peranan. Tahun 2013, Persatuan Matematik Dunia mengisytiharkan tahun 2015 ialah tahun Mathematics of Planet Earth. Sebab Mathematics digunakan untuk kebaikan manusia, mencipta teknologi supaya teknologi ini tidak merosakkan alam semesta kita. Pembangunan yang kita harus lakukan, pembangunan yang lestari, yang tidak merosakkan bahtera kita bersama. Dan kita lihat mereka mempunyai slide mengambil gambar yang ada dalam atmosfera bumi, dan mereka menunjukkan atmosfera kita cukup telah mengalami gangguan alam semesta yang cukup serius. Dan apa yang dilakukan? Bumi kita telah lari Yang cukup menakutkan ialah bumi kita berjalan dengan kecondongan yang berlaku macam dekat kaku dia menyegi matahari. Bila kita jauh dari matahari kita sejuk, bila kita dekat kita panas. Dan dia berubah sepanjang tahun. Sekarang paksi bumi telah lari. Apa maksudnya? Bumi pasti akan jatuh pada hari kiamat. Inilah yang benar. Dan hari ini kita lihat mereka mempunyai climate change monitoring. Mereka ada slide yang mengambil gambar apakah yang berlaku di atas muka bumi. Dan mereka menetapkan tentang suhu. Suhu yang merah itu adalah suhu yang panas, yang biru itu yang sejuk, yang hijau yang sederhana, yang merah itu suhu yang sangat tinggi, sudah mencapai hampir, kita lihat 210 Fahrenheit. Dan ini adalah satu benda yang sangat mendukacitakan. Kita lihat apakah kita apabila bumi terlalu panas, ais yang berada di kutub utara dan selatan sekarang telah cair. Coba lihat gambar slide yang diambil oleh mereka tahun 1979. Ais cukup banyak sebesar mereka berada di kutub utara. Pada tahun 2007 tinggal 1/4 daripada yang ada. Kemana tak pergi ais ini? Ais ini melebur, hancur, dan dia akan menaikkan paras laut. Dan dijangkakan kebanyakan pantai akan tenggelam dalam masa 50 tahun ke depan. Ini 2007, tetapi kita tak lihat 2015. 2015 tinggal 1/4 daripada yang 1/4. Coba lihat. Ini di kawasan Arktik kawasan utara. Yang sebesar itu pada 2011 yang lepas tinggal yang sebagainya. Yang sebagian besarnya telah hancur, lebur dan menaikkan paras laut. Sebab suhu yang berada di atmosfera kita sangat terancam. Kenapa kayak itu? Sebab apa yang kita lakukan, pencemaran di atas bumi.
Ini ialah gambar Greenland. Greenland tidak pernah kita lihat wajah bumi. Semuanya ditutupi oleh ais sepanjang sejarah yang pas. Tetapi dalam tahun 2012 yang pas, pertama kali ais telah cair. Gambar sebelah kiri yang putih adalah ais, yang merah pertama kali bumi Greenland dapat dilihat, yang sebelum ini ditutupi oleh ais. Rupa-rupanya Greenland ada bumi yang sama ini kita tak sangka kita sangkakan dia adalah ais soal, dan dia telah hancur separuh daripada ais. 4 hari kemudian setelah main gambar, seluruh ais telah hancur. Yang tinggal ialah bumi ketika musim sama 2012. Kemanakah pergi air? Dia akan menaikkan paras laut sedikit demi sedikit, dan dijangkakan separuh daripada benua yang ada akan tenggelam segera proses ini terus. Ini gambar yang dicatatkan di Australia. Australia pada tahun lepas mengalami perubahan cuaca yang belum pernah mereka saksikan sepanjang sejarah manusia. Pertama kali warna biru dicatatkan. Warna biru maksudnya suhu sudah mencapai 20 derajat Celcius. Air mendidih berapa? 100 derajat Celcius. Ini sudah sampai 20 derajat Celcius, separuh lagi mendidih. Itu cuaca yang direkodkan di Australia tahun lepas. Oleh sebab itu, ini satu perkara yang cukup serius. Kenapakah berlaku demikian? Dan ini juga satu jurnal yang bertajuk Nature yang dikeluarkan tahun 2005 yang lepas. Dia menunjukkan sekiranya fenomena pencemaran yang dilakukan sekarang berterusan, maka kebanyakan bandar dunia akan mengalami kemusnahan ekologi. Umpamanya mereka jangkakan New York akan musnah ekologinya tahun 2040. Masih kita ada 30 tahun lagi untuk di atas ekologi. Ikut kajian. Tokyo akan musnah tahun 2041 dan Bangkok akan musnah 2046. Bukan saya yang menyatakan, ini kajian sekiranya teknologi yang kita bebaskan udara ini berterusan. Kuala Lumpur, Jakarta akan musnah dari awal 2029. Ini kajian sekiranya gas yang kita hantar ke udara diteruskan, dibebaskan setiap hari. Di Pelda Malaysia, Pelda membebaskan asap 24 jam sehari. Ini menyebabkan gas karbon dioksida, sulfur oksid bercampur dengan ozon. Ozon telah musnah, menyebabkan cahaya matahari dapat menembusi bumi dan terperangkap di bumi. Kajian ini menunjukkan bahawa tempat yang paling banyak masalah alam sekitar ialah Malaysia dan Indonesia. Indonesia menjadi juara seluruh dunia, Malaysia naik juara. Oleh sebab itu, seluruh dunia konten Malaysia dan Indonesia menyebabkan pemusnahan alam semesta seluruh dunia, sebab kita share globe yang sama, bahtera yang sama. Sebahagian daripada mereka merosakkan kapal bahtera kita bersama di lautan, seluruh penghuni bahtera akan tenggelam. Inilah yang berlaku, dan kita lihat hutan telah musnah. Hutan yang ada ialah masih berada di kawasan tropikal, dan kita telah tebang hutan ini demi pembangunan. Dan hutan ialah seperti paru-parunya. Hutan menukarkan gas karbon dioksida kepada oksigen. Sekiranya hutan telah dimusnahkan, maka dunia akan berlebihan karbon dioksida. Karbon dioksida menyebabkan kepanasan. Oksigen semakin berkurangan, dan apakah akibat kepada penduduk seluruh muka bumi sekiranya oksigen telah berakhir dan bukan lagi 20%, dan dia berkurang pada 20, 19, 18, dan manusia akan mati kelemasan apabila oksigen telah sampai kepada satu tahap yang tidak membenarkan kehidupan. Ini akan berlaku. Dan apa yang berlaku ialah apabila lapisan ozon yang terdiri pada O3 kita bebaskan karbon dioksida, kita bebaskan gas klorokarbon yang keluar daripada asap kendaraan. Dia bercampur dengan ozon yang menjadi pelindung kita di udara, di angkasa, dan ozon pun pecah, musnah,
maka cahaya matahari dia masuk direct ke bumi yang sebelum ini dilindungi oleh lapisan ozon. Dan oleh sebab itu, bangsa-bangsa bersatu mengadakan satu persidangan yang besar pada tahun 2017 di Indonesia sebagai simbol bahawa Indonesia adalah negara yang paling banyak mencemarkan udara. Kemudian Indonesia menangkap 10 syarikat yang mencemarkan udara di Indonesia, terutama mereka yang bakar hutan. 7 syarikat di Indonesia. Rupanya kita lah yang paling banyak mencemarkan jermu di sebagai kita. Kita membakar hutan di Indonesia, bukan Indonesia yang membakar hutan. Kita syarikat yang besar di sini, syarikat yang Bekasi membakar hutan di Sumatera, menyebabkan jermu pada seluruh dunia. Inilah yang disepakati. Indonesia kata kami siap, kami akan bertindak kepada syarikat yang membakar hutan. Maka kita segera mengatakan helikopter ke Indonesia, rupanya kita yang bakar. Kita membakar di hutan orang lain. Oleh sebab itu, negara kita ditunjukkan oleh dunia sekarang harus melakukan sesuatu. Syarikat bukan untuk menjadi keuntungan semata-mata, tetapi ingat bahawa bumi ini ialah kapal kita bersama. Di negara kita, kita membebaskan seluruh toksik ke dalam parit. Parit ini masuk dalam sungai. Sungai akan kehilangan ekologi. Ikan sudah habis. Sungai Kelang di Tolongkok sudah habis kehidupan. Tidak ada sebarang kehidupan di Sungai Kelang kecuali ada sejenis ikan. Ikan balaraya yang masih mampu bertahan di air. Kenapa ikan balaraya? Dia makan segala-galanya. Itu saja yang mampu hidup di sungai-sungai. Dan tidak ada satu sungai di negara kita yang masih belum terjemah. Di Sungai Kelantan, syarikat pertanian membawa racun seperti itu ke Pulau Balang. Tiba-tiba jatuh dalam sungai dan hilang. 1 ton ditemui kembali, 9 masih dalam sungai dan tumbuh masuk untuk pecah dan menghancurkan seluruh kehidupan dalam dalam sungai. Itulah apa yang terjadi. Dan tangan manusia yang melakukan pemusnahan. Zuharul pasar berubah. Zuharul pasar berubah di maka sahabat Dinas kita yang lakukan pemusnahan dan kita lihat maksud makhluk ini. Ikan telah musnah. Tasik diracuni. Parit yang mengalir ke sungai menyebabkan sungai menghancurkan, mematikan seluruh makhluk yang ada dalam air. Kita lihat asap. Apabila asap dibakar secara terbuka, maka polimer yang hasil daripada plastik yang terbakar, dia mengeluarkan segala asap toksik yang akan merosakkan ozon dan kita tidak dapat dilindungi oleh lapisan ozon lagi. Negara maju mencipta alat pemusnah. Ini senjata. Senjata ini belum digunakan setakat ini. Senjata ini bukan sebarang senjata. Senjata yang digambarkan dalam film science fiction Star Wars. Inilah laser. Laser yang digunakan untuk memusnahkan manusia. Ini diciptakan oleh mereka menggunakan tenaga cahaya laser. Apa dia laser? Light amplification simulated by emission of radiation. Cahaya yang dikuatkan keamatannya sehingga dia menembusi segala yang tidak dapat ditembusi oleh senjata lain. Dulu kita menggunakan senjata konvensional, dia akan meruntuhkan seluruh bangunan. Sekarang kita menggunakan cahaya laser yang cahaya ini tidak dapat lihat, tetapi kesan pemusnahannya sangat-sangat dahsyat. Dia tunjukkan satu petunjukkan, dia tembak pada kereta kebal daripada besi menjadi debu. Besi keluli menjadi debu oleh laser. Sekarang dalam perubatan kita tidak kena besar lagi untuk pembedahan, kita kena laser lebih kuat. Dan inilah yang menakutkan kita yang musnahkan alam semesta. Dan kita juga mendapati bahawa negara maju membina bom yang sangat-sangat luar biasa kekuatannya, yang dipanggil death of all bombs. Dia meletup di bawah bukan sekali, tetapi rangkaian bom yang berkali, dan dia menyedot oksigen yang ada di situ,
menyebabkan kawasan itu tidak ada oksigen sama sekali seluruh kehidupan akan mati. Bukan saja manusia, semua pun akan mati kalau tidak ada oksigen. Itulah bom yang terkini yang manusia ciptakan untuk memusnahkan bangsa manusia sendiri. Teknologi tidak membunuh manusia, tapi manusia menggunakan teknologi untuk membunuh manusia lain. Inilah persoalan etika yang ada. Inilah yang berlaku di Palestin. Mereka menggunakan tungsten dan juga bahan radioaktif yang ditaburkan dalam bom yang ditaburkan di Gaza. Akibatnya manusia telah menjadi plastik. DNA manusia telah dicerobot, dan melalui DNA inilah kita lihat manusia telah bertukar menjadi macam polimer yang daging akan jatuh hingga tulang. Ini senjata yang digunakan oleh manusia. Kita membantu memusnahkan bangsa kita sendiri, dan oleh sebab itu kita lihat kemusnahan tidak akan lebih jauh daripada apa yang terjadi. Di Indonesia musim hujan kita lihat waktu malam, waktu petang air mengalir, air hujan. Di Palestin darah manusia. Di Palestin darah manusia yang mengalir. Di Indonesia hujan akan membasahi ataupun melimpah waktu petang, tetapi darah manusia melimpahi di parit-parit di Palestin. Senjata yang canggih digunakan untuk membunuh manusia, dan itulah yang kita saksikan hari ini, yang melulu memusnahkan alam semesta yang tidak ada. Handphone, tuan-tuan, pelajar-pelajar ada handphone di sini, dan dia menggunakan microwave. Handphone menggunakan microwave yang sangat-sangat bahaya. Di rumah ibu Anda memasak ayam setengah jam dalam microwave, dia masak seluruh ayam. Sekarang microwave itu ada bersama kita dalam dalam. Bayangkan kita ada satu orang di sini, setiap orang on, kita membentuk microwave yang besar, kita masak bersama. Oleh sebab itu, di selain negara kita, di Amerika, England, pelajar tidak boleh bawa handphone ke dalam bilik belajar, mesti tinggal di luar sebab sangat-sangat bahaya. Malaysia boleh. Handphone yang kita gunakan letak di sini 15 minit sudah cukup untuk membunuh jutaan sel otak. Oleh sebab itu kalau ada pelajar matematik yang guna handphone, dia tidak akan cemerlang. Sebab setiap kali guna, dia akan mematikan jutaan sel. Lihat gambar ini. Ini gambar fotografi spektrum ketika belum menggunakan handphone. Yang sebelah kanan dia guna 15 menit. Lihat sebagian besar daging atau bakar. Ada orang setengah jam dia gunakan. Maksudnya 2 kali ganda besar yang menyebabkan manusia menghadapi masalah barat yang sangat kronik hari ini disebabkan dari ini. Kenapa kita tak berharap? Inilah sumber ekonomi, mana berharap? Switzerland adalah negara yang pertama menggunakan teknologi handphone, cellular phone, dan dialah mengalami masalah yang paling kronik dunia ini. Oleh sebab itu, Switzerland tidak membenarkan antena berada dalam kawasan perumahan, mesti berada dalam bukit. Di Indonesia, di sekeliling kita ini ada 5, saya tengok tadi, antena yang memancarkan cahaya sektor, mesis dan sebagainya. Inilah sumber kematian. Inilah sumber kematian. Dan kajian dilakukan di Indonesia yang paling kronik menghadapi masalah elektromagnetik ini ialah di Subanjaya. Sebab Subanjaya menggunakan teknologi cellular phone paling awal negara kita, dan kebanyakan anak-anak yang dilahirkan menghadapi masalah kesehatan leukemia. Oleh sebab itu kawan kita telah menjual rumah di Subanjaya sebabkan masalah itu. Dan oleh sebab itu, apakah kita sanggup untuk mengharapkan sebagai manusia? Tidak mungkin, sebab dia sumber ekonomi yang paling besar ialah melalui teknologi. Oleh sebab itu kita lihat kajian dilakukan oleh masyarakat di Israel menunjukkan bahawa masalah yang sangat kronik, persatuan pengguna berminat